Assalamualaikum dan Good morning Selamat pagi Berita baik hari ini Populariti Perdana Menteri meningkat Ke 55% Itulah laporan daripada Merdeka Center Saya terkejut Bila saya baca ni Macam mana 55% kerana bila saya bersembang dengan 10 orang 8 orang dah tak mau Anwar ni, 2 je yang mau dia. Tapi tak apalah itu kajian Merdeka center ya. Tapi kemarahan orang ramai ni meningkat sekarang ni, ya? Meningkat pada badan kerajaan, polis ke, kehakiman ke dan agensi-agensi lain semua tidak puas hati kerana katanya banyak sangat campur tangan politik banyak pressure tekanan dalam pemilihan pegawai-pegawai tinggi kata mereka ini tip campur tangan politik sedemikian ini tidaklah berlaku, tidak pernah berlaku walaupun dulu ada juga lah eh, political apa pemilihan yang berasaskan politik tapi tidaklah begitu uh, banyak macam sekarang eh, tak begitu tapi inilah hal yang berlaku sebab itulah misalnya hakim-hakim kita di badan kehakiman ketua hakim negara ini 2-3 hari lagi pencen tapi kita tak tahu siapa nak pilih. Saya dengar kata dalam Judicial Appointments Commission tu, JAC tu, banyak berlaku nah, lobby melobi ada mengundi pula nak pilih nak pilih calon ini tak pernah berlaku di zaman Dr. Mahathir pun tak ada macam ni di zaman Majid pun tak ada di zaman Pak Lah memang tak Semua tak pernah lah berlaku Lobby melobi nak jadi hakim ni Lepas tu hari tu kita dengar pula uh, I, apa Deputy lah uh, Deputy agp Ayub Khan ni Saya ingat dia yang akan di, dipilih sebagai agp. Kerana saya dengar dia ni uh, Betul orangnya ya, Tak ada banyak skandal tapi orang lain pula naik jadi IGP. Inilah masalah dalam zaman Anwar ni. Lobby melobi banyak. Hinggakan Ayub Khan diketepikan. Anwar ni dia buat parti, kerajaan ni macam parti dia lah. <tuh> dia banyak interference, ha? banyak campur, banyak atur-atur. Ha? Ini kerajaan. Brother Anwar, don't interfere sangat. Ha? public institutions meant to be neutral supaya mereka dapat berlaku melakukan memberi khidmat yang paling baik untuk rakyat dia tidak boleh menjadi alat politik atau kumpulan-kumpulan yang ingin memerintah selama-lamanya itulah saya rasa inilah akan jadi punca kejatuhan Anwar ini dia punya suka campur tangan dalam banyak bidang banyak sektor yang menarik sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan ialah saya lihat parti pembangkang juga lebih sudah mengubah strategi dia punya cara dia sekarang ini jauh berbeza daripada dulu PAS dan bersatu tak adalah sangat cakap pasal bangsa dan agama dan Melayu dan itu dan ini. Ha? Isu yang mengambil, diambil perhatian sekarang isu yang luas. Isu rakyat Malaysia tanpa mengira bangsa. Isu negara. Ha? Isu uh, pemerintahan yang lebih baik. Is, isu, ketelusan. Isu bagaimana nak menghapuskan rasuah dengan betul. Bukan secara gimmick. Saya rasa inilah perubahan-perubahan berlaku di peringkat Pembangkang ini memberi harapan kepada kita, ha? memberi harapan kepada rakyat bahawa inilah pimpinan yang kita harapkan dapat mengubah nasib Malaysia. Malaysia misalnya sekarang ini, parti yang, mem, yang menjadi ketua untuk membeda Perlembagaan Persekutuan, ha? Perkara 121 misalnya, untuk memastikan kuasa judicial power, kuasa kehakiman itu kekal dalam mahkamah itu, ini dilakukan oleh parti PAS. Tak ada siapa yang sangka PAS akan menjadi begitu progresif seperti sekarang. Pindahan ini perlu dan wajarkan kita tidak mahu parlimen itu menjadi ha, alat kepada parti yang memerintah sekarang untuk membuat apa sesuka mereka jadi harapan rakyat adalah kepada mahkamah yang boleh mengatasi apa-apa keputusan dan undang-undang yang digubal oleh parlimen yang melanggar perlembagaan kita kerana perlembagaan adalah undang-undang yang tertinggi kuasa yang tertinggi rakyat sudah lihat, rakyat sudah nampak sekarang ini yang madani sekarang ini dah bertukar menjadi baris barisan nasional lah. Ha? Barisan nasional 3.0. Yang berubah, yang menjadi progresif, yang lebih maju ialah parti pembangkang. Ha, inilah perubahan sekarang ini yang kita alu-alukan. Ha? Madani dah jadi BN, pembangkang yang dulu dikatakan kolot yang dikatakan sempit, yang dikatakan tidak ada mayat, tidak ada tenaga akan lebih mementingkan isu-isu yang uh, perlu diperjuangkan untuk kebaikan negara kita jadi tapi soal yang paling penting ataupun perkara yang paling uh, yang menjadi punca kejatuhan PMX uh, kita ni ialah soal ekonomi sebenarnya eh that is badan is Achilles heel, the economy. Kajian kita ni dia tak boleh, dia tak boleh apa, berubah, dia tak boleh berubah. Dia suka belanja besar, dia suka buat projek besar, dan dia tidak peduli. Dia akan teruskan monopoli-monopoli yang ada kaitan dengan parti diteruskan memberi projek-projek kepada parti dan mereka yang bersekutu dengan parti mereka, kroni mereka dan walaupun ini semua akan membebankan negara kerana kos lebih tinggi, pendapatan kurang, mereka tidak peduli kerana mereka selalu boleh beritahu rakyat you have to tighten your belt lah kamu kena ketatkan sikitlah Perbelanjaan kamu Kamu kena lebih berhati-hati Jangan makan makanan-makanan Import Jangan buat itu, jangan buat ini Itulah nasihat mereka Jadi kita rakyat mestilah Dalam zaman madani ini Akan terus dibebankan oleh cukai yang lebih tinggi Harga yang lebih tinggi Dan keuntungan kepada mereka Yang di atas itu yang lebih tinggi tetapi akhirnya perkara ini akan menentukan nasib kerajaan ini. Saya percaya mereka tidak dapat mengatasi ekonomi masalah ekonomi kita. Mereka tidak dapat mengatasi kos barang hidup, kos kehidupan yang tinggi. Mereka tidak akan mampu untuk menguruskan semua ini. Kerana cara yang boleh dilakukan hanyalah dengan mengurangkan keuntungan, mengurangkan habuan bagi pihak mereka. Dan mereka tidak akan membuat pilihan tersebut. Jadi kita berharaplah parti pembangkang dapat sokongan rakyat dan terus memperjuangkan, terus memperkatakan apakah yang akan dilakukan oleh kerajaan nanti, kerajaan pembangkang nanti supaya kita dapat kita dapat masa depan yang lebih baik. Oleh itu, kita tunggu sidang parlimen lagi tiga minggu. Ha? Parlimen yang sepatutnya di, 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 di bulan enam, ditunda. Ha, alasan dia, dia kata perancangan Malaysia ketiga belum siap. Ha, dia perancangan ni 21 satu lah, Madani ni. Dia banyak perancangan, banyak komiti, banyak... Info. Tapi kita tengoklah dalam sidang parlimen 23 hari bulan nanti apa benda yang nak diberitahu kita dan saya harap pembangkang juga akan menggunakan sebulan masa sebulan lebih parlimen bersidang kali ini gunalah kesempatan itu dengan agresif dengan jangan jadi lembab timbulkan isu-isu yang perlu diketengahkan Tanyalah soalan-soalan yang lebih kuat, tanyalah soalan-soalan yang boleh uh, pencerahan daripada kerajaan tentang masalah-masalah yang kita hadapi. Sekian, terima kasih.